ke mandi air sejuk atau ais dapat menurunkan suhu badan? Fakta, bila kita mandi dengan air sejuk, ini akan mengurangkan suhu badan kita, terutamanya bila kita tak sihat dan demam. Betul ke minum air kelapa boleh menyejukkan badan terutama ketika demam? Fakta, air kelapa ni ada rasa cooling effect, especially bila kita tak sihat, kita minum kita akan rasa lebih lega dan sejuk. Betul ke individu batuk tidak boleh makan makanan yang berminyak? Fakta, makanan yang berminyak boleh menyebabkan satu kondisi yang bernama GERD, dan ini boleh menyebabkan kita berbatuk lebih. Betul ke sering minum ais dan minuman sejuk boleh menyebabkan batuk sukar untuk sembuh? Fakta, apa yang jadi bila kita minum ais, kita akan mendapat masalah restung atau allergic rhinitis. So ini akan membuat kita akan ada selsema berterusan. Betul ke aiskrim dapat mengurangkan sakit tekak? Fakta, aiskrim atau benda yang sejuk akan mengecutkan saluran darah dan boleh mengurangkan sakit bila kita ada sakit tekak. Betul ke selsema boleh menyebabkan gangguan pada gegendang telinga? Fakta, apa yang jadi bila kita ada selsema ni akan membuat banyak hingus. Hingus ni akan blok saluran pernafasan kita dan estrogen tube, yang ini boleh menyebabkan satu penyakit bernama otitis media yang boleh membuat kita ada masalah pendengaran dengan sakit telinga. Betul ke sering terdedah dengan cuaca sejuk boleh menyebabkan selsema? Fakta, cuaca sejuk ni akan membuat kita punya hidung sensitif sangat dan mendapatkan masalah restung dan allergic rhinitis, dan akan mendapat kita ada masalah selsema yang lama.